Dalam footage ini, sebuah motosikal melalui jalan sahala, iaitu naik motor secara berlawanan arus trafik. Kereta Mercedes ini pada awalnya dah berhenti sebaik saja lampu isyarat bertukar amber, tapi last minute langgar lampu merah. Terima kasih kereta Prewe kerana memberi laluan untuk melancarkan trafik di jalan berkenaan. Hati-hati memandu sekiranya ada halangan di hadapan, contohnya ada penunggang bawa motor secara perlahan di hadapan anda. Penampakan sebuah kereta dan motosikal langgar lampu merah. Hati-hati menggunakan roundabout sebab kebanyakan masih ramai yang tidak ikut peraturan dengan betul. Kereta Hilux ini tiba-tiba berhenti tanpa memberi signal. Kereta ini membuat U-turn di tempat yang tidak sepatutnya. Kereta Myvi merah ini pancung lorong kanan dan membuat U-turn di traffic light Ambangan Heights, Sungai Petani, Kedah. Kelihatan beberapa buah kereta masuk runway dan owner dah menegur pemandu kereta Alza akan tindakannya yang melanggar peraturan jalan raya tersebut, tapi dianggap perkara biasa oleh pemandu Alza tersebut. One way, bro. One way, one way. Single way. Okay, it's okay, fine. It's single way. Just to let you know, it's single way. Okay, fine. Tanpa memberi signal, kereta perdana ini membuat illegal U-turn. To stay at home, especially in areas where targeted control movement order is enforced. We must flatten the again. Sebuah Honda City memotong barisan di jalan double line. Tindakan penunggang motosikal yang langgar lampu merah dan duduk di petak kuning ini sangat berbahaya dan boleh mengancam nyawa sendiri. Dalam footage ini, owner dah bagi signal awal untuk masuk simpang kanan tapi hampir terlanggar dengan seorang rider Foodpanda dan rider tersebut menuduh owner lambat bagi signal. Dah signal lah. Bagi signal dulu lah. Dah signal lah. Dah signal lah. Dah signal lah. Abang nak masuk pun bagi signal. Dah lama dah bagi. Bila masa abang bagi? Dah bagi dah. Ha? Bila masa abang bagi bang? Ha? Tadi. Ni tengok dashcam ada. Ha? Ni dashcam ada ni. Dashcam ada. Ha? Nampak ke signal abang? Nampak. Ha? Nampak. Nampak. Tengok tengok sekarang. Ni ada. Ni ada bunyi microphone. Awak nak cakap apa? Saya dah bagi sinar awal lah. Jangan laju. Ni kawasan perumahan. Memang kawasan perumahan bang. Tapi sinar tu bagi sebelum lah. Dah bagi dah. Kalau kat sini abang baru bagi. Dah bagi dah. Abang bagi bila? Kat sini abang nak bagi kan? 3 saat sebelum. 3 saat sebelum? Ha. Kat mana abang bagi? Kat situ? Dekat situ lagi. Berdera tu lagi. Kalau dekat sini bang, saya dah dekat situ. Sama je bang. Sama pun janganlah laju. Memanglah jangan laju. Kadang-kadang kita orang tak perasan. Bagilah.
kereta ni punya pillar kadang-kadang besar, kadang-kadang kecil, kadang-kadang tak perasan. Tak boleh salahkan kereta juga. Memang tak boleh salahkan kereta. Ha, lah. Dah signal lah. Tapi kalau signal tu daripada sini nak ke sana, tak adalah tiba-tiba nak signal. At least bagilah juga. Kalau daripada sini sampai sana abang signal, yelah tak logik. Tapi ini dah dekat pun abang nak signal. Memanglah takkan nak signal awal-awal sangat kot. Nanti ha, macam pelik je. Tapi kalau saya kat sebelah kiri abang tadi, ha, takkan abang tak boleh signal kot. Awak sebenarnya kat mana? Belah kanan ke belah kiri? Saya tak perasan. Belah kanan lah bang. Kalau tak, takkan saya nak terlanggar bang. Ha, lepas tu kenapa laju sangat? Ya, memanglah tak laju. Lepas nak masuk signal apa? Simpan dekat saya ke signal. Kalau saya nampak, kalau saya nampak abang signal, saya tak lalu situ tau. Hmm. Sekarang ni saya lalu situ sebab saya tak nampak abang signal. So, depan ni baru nak signal. Itu saya faham. Tapi awak nampak kan ada simpang kat kawasan banyak perumahan ni kan? Betul. Sebab persimpangan ni lah kena bagi signal bang. Tu saya bagi tu. Abang bagi masa dah nak masuk. Tak ada. Memang awal saya bagi. Kalau tak percaya boleh tengok dashcam. Tunjuklah sikit dashcam pun ni. Kejap eh. Penampakan seorang rider berhenti di jalan cornering. Even though kalau anda nak buat U-turn sekalipun, janganlah sesekali membuat percikan di jalan yang berkorner. Sebuah kereta Alza tiba-tiba silang depan kereta owner di bulatan besar Bayan Baru, Pulau Pinang. Kereta Saga ini membuat illegal turning dan melulu masuk ke jalan utama di Bayan Lepas, Pulau Pinang. Beberapa buah kereta tidak berhenti di lampu merah. Begitu juga motosikal langgar lampu merah pada saat akhir. Sebuah kereta kancil tiba-tiba nak sailang masuk simpang kanan, hampir terlanggar dengan kereta owner. Seorang lelaki naik motor sambil bawa anak melulu nak melintas jalan dengan tak pakai helmet, hampir terlanggar dengan kereta owner. Sebuah kereta CRV melulu keluar dari simpang masuk jalan utama tanpa perhati betul-betul keadaan di persekitaran. Dikatakan motor ni baru je keluar dari kedai. Lagi kes yang melibatkan motosikal langgar lampu merah seolah-olah negara kita macam tak ada peraturan. Sama-samalah kita ambil pengajaran daripada situasi yang berlaku di jalan raya negara kita yang telah dipaparkan sebentar tadi. Dan jangan lupa like, subscribe dan tinggalkan komen anda di ruangan bawah.